Kementerian Kesehatan hari ini melaporkan 7.654 kes COVID-19 baru. Lembah Klang, Selangor, Kuala Lumpur, dan Putrajaya menyumbang 63.3% kes baru. Kuala Lumpur 1.550 mencatatkan rekor kes tertinggi baru. Maklumat lebih lanjut dari Kementerian Kesehatan dijangka akan dikeluarkan lewat petang ini. Kes baru berdasarkan negeri, Selangor 3.260, Kuala Lumpur 1.550, Negeri 9, 698, Kedah 337, Johor 313, Sarawak 286, Melaka 230, Sabah 225, Pulau Pinang 185, Pahang 180, Kelantan 118, Perak 94, Labuan 82, Terengganu 61, Putrajaya 33, dan Perlis hanya 2 kes baru. Sekian isu hangat ini, jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi.